Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan, ada orang tanya saya, "Ustaz, boleh ke Ambon nak bayar zakat ke anak yatim eh?" Tuan-tuan puan-puan, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah At-Taubah, "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wabnis sabil." Jelas sebenarnya kepada kita siapakah asnaf yang layak menerima zakat, iaitu fakir, miskin, amil zakat, muallaf, riqab, kemudian orang berhutang, fisabilillah dan ibnu sabil. Maknanya anak yatim masuk tak? Tak termasuk dalam golongan asnaf yang layak. Tetapi kalau sekiranya anak yatim itu adalah orang fakir, miskin ataupun sedang belajar dalam kategori asnaf fisabilillah, maka zakatnya sah kita tunaikan bagi kepada anak yatim. Pastikan kita bagi atas nama asnaf, bukan atas nama anak yatim. Bayar zakat, harta berkat.